Apa hukum wanita memakai seluar jeans? Wala tabarrujna la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula. Janganlah kamu bersolek-solek jahiliyah. Bukan masalah kainnya, ini mesti diluruskan. Ada kain, nama kain ini jeans. Tapi kain ini dia buat baju panjang, dia buat hijab, dia buat baju panjang, baju kurung, maka tak masalah. Tapi yang dia maksudkan jeans di sini adalah sempit. Sedangkan dalam Islam tidak dibolehkan nampak bentuk aurat. Ya ayuhan nabi, wahai Muhammad, qul li azwajika, katakan pada istrimu, wa banatika, anak perempuanmu, wa nisa'il mu'minin, perempuan yang beriman, yudnina alaihinna min jalabibihinna, hendaklah mereka memanjangkan. Bagaimana dulu perempuan ketika turun ayat ini? Yang nampak hanya biji matanya saja, bahkan yang nampak itu hanya sebelah, dia tutup mata sebelah. Keluar mereka dari masjid, kata Aisyah, yasturna, mereka tutup badan mereka, bimurutihinna, dengan kain panjang, sehingga orang tak kenal, tak nampak. Oleh sebab itu maka menutup aurat. Alhamdulillah di negeri Melayu, di Malaysia, khasnya lagi di Pahang, perempuan-perempuan menutup aurat. Kita ajarkan anak-anak kita menutup aurat, kainnya mustilah lapang dan tidak sempit, tidak pula nampak transparan, maka insya Allah akan selamat daripada fitnah akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Adakah sah solat seseorang jika sekiranya kucing bermain-main di kaki dia? Kucing termasuk binatang yang disebut dengan tawafun. Tawafun diambil dari kata tawaf. Tawaf artinya lalu lalang. Orang yang tawaf berkeliling. Binatang ini disebut tawafin, binatang yang lalu lalang. Ada air minum dijilat oleh kucing, maka boleh diminum airnya. Dia tidak najis. Makanya di dalam Islam binatang ini. Tapi ketika dia kucing ini sakit perut pula. Kucing mestinya makan nasi, dia makan durian. Sakit perut, ada najis. Kemudian kita sedang sembahyang, najis yang di badan itu mengena dan kita tahu pasti, maka batal. Sebab apa? Sebab najisnya. Adapun dia lalu, adapun dia ini, maka kalau dia suci, dia bersih, jangankan bulunya itu, sedangkan air liurnya pun masuk ke dalam tempat air minum, tidak merosakkan air minum. Beza dengan anjing. Idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum, kalau ada anjing menjulurkan lidahnya ke tempat air minum kamu, fa ahriquha, maka kamu buang semua airnya, lalu kemudian bekas itu disama dengan 7 kali air tanah yang baki dengan air yang suci. Nah, begitulah Allah mengajarkan kita mana yang boleh, mana yang tak boleh, mana yang najis, mana yang tidak. Adakah orang kecacatan akal boleh mewarisi harta? Adakah bahagian pewarisannya sama dengan orang yang normal? Ya. Lidzakari mithlu 'adhil unthayain. Anak lelaki dapat 2 kali bagian anak perempuan. Tidak disebutkan di situ. Lidzakaril aqili, tak ada ikatan, baik dalam Quran maupun dalam hadis Nabi. Bagi anak yang berakal saja yang dapat, yang tak berakal tak dapat. Tak ada. Anak berakal, yang tak berakal tetap dapat. Tapi yang tak berakal ini mesti dipegang oleh wali. Yang mentasarrufkan hartanya adalah wali. Fasultan waliyun man la waliya laha. Perempuan yang tak ada wali, maka sultan menjadi walinya. Orang yang berakal menjadi walinya. Maka kalau ada anak yang kurang akal, belum akil balik, maka mesti ada wasi namanya. Wasi yang memegang wasiat. Nanti bila dia ada akil balik, dibagi. Adapun yang kekurangan akal, maka sampai hari akhir dia diaturkan. Kalau tidak, dia akan ditipu oleh orang yang berakal. Ini begitulah Islam mengajarkan kita. Adakah roh orang yang sudah mati boleh mengganggu dan memudaratkan orang yang masih hidup? Bila nanti Abdul Somad sudah balik ke Riau, tiba-tiba dapat berita Abdul Somad meninggal dunia. Selepas itu ada orang Pahang yang kerasukan masuk ke dalam badan. Ada kemasukan. Selepas itu ditanya, "Hai, kamu siapa?" "Aku Abdul Somad." "Kalau memang betul engkau Abdul Somad, coba bagi tazkirah 5 minit." "Assalamualaikum." Itu bukan Abdul Somad. Sebab roh tak masuk ke dalam badan. Itu adalah jin qarin. Manusia ini manakala dia lahir, ada jin qarin dia ikut. "Aghirti," kata Nabi kepada Aisyah, "engkau cemburu hai Aisyah."
Engkau digoda oleh syaitan, oleh jin qarin. Ama'a kulli insan, kata Aisyah. Apakah setiap manusia ini ada jin qarinnya? Ya. Coba tengok Aisyah. Engkau cemburu, terlampau cemburu sebab engkau diganggu jin qarin, wahai Aisyah. Apakah bersama setiap manusia ini ada qarinnya? Kata Aisyah. Ya, kata Nabi. Ama'a kulli insan, apakah setiap manusia ini ada jin qarinnya, wahai Rasulullah? Kata Nabi, ya. Engkau juga begitu, sebab engkau manusia. Kalau setiap manusia ada jin qarinnya, kalau begitu engkau. Kata Nabi, betul, bersamaku ada jin qarin, aslama, innallaha a'anani. Bersama aku ada jin Islam, tapi jin yang bersamaku itu sudah masuk Islam. Dia bersama aku, Allah tolong aku. Hadis riwayat Muslim. Tapi bila mana kalau saya sampaikan hadis ini, jamaah bertanya pula, Ustaz Somad, macam mana nama Islamkan jin qarin kita? Kita je dah Islam, alhamdulillah, kita pula nama Islamkan dia. Oleh sebab itu maka tidak ada roh boleh masuk ke dalam. Kalaupun ada, dulu Syekh Muhammad Abduh masa dia di Europe, rupanya masa Syekh Muhammad Abduh itu ada tradisi di Europe memanggil roh. Siapa roh? Nah, jadi Syekh Muhammad Abduh pun dipanggillah ke majlis itu. Abduh, kau nak panggil roh siapa? Kata Syekh Muhammad Abduh, cuba panggilkan roh Nabi Isa. Aku nak tanya dia. Aku nak tanya dia sebenarnya mati macam mana. Kata mereka, roh lain boleh, roh VVIP ni tak boleh. Jadi yang mengatakan roh boleh dipanggil karena roh bukan kuasa manusia. Yas'alunaka 'anir roh, mereka bertanya kepada engkau tentang roh. Qulir roh min amri rabbi, katakanlah roh urusan Allah Subhanahu wa taala. Allah kuasa meletakkan roh di Illiyin, Allah kuasa meletakkan roh di Sijjin, Allah kuasa meletakkan roh masuk ke dalam jasad untuk merasakan azab atau merasakan nikmat. Itu kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kitab yang paling lengkap tentang roh adalah kitab Ar-Ruh, ditulis oleh Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Yang satu lagi kitab At-Tazkirah, ditulis oleh Imam Al-Qurtubi yang menulis tafsir Al-Qurtubi. Baca kitab ini, sudah diterjemah ke dalam bahasa Melayu. Adakah boleh solat duha berjamaah? Buka kitab Majmu' Syarah Muhadzab. Idza fu'ila dzalika ahyanan jaza. Salat sunat ada yang dilaksanakan secara berjamaah. Idul Fitri, Idul Adha, istisqa minta hujan, salat khusuf berjamaah. Tapi ada salat sunat yang dilaksanakan Nabi bersendirian, salat duha. Tapi yang dilaksanakan bersendirian ini, idza fu'ila dzalika ahyanan jaza. Kalau dibuat berjamaah ahyanan, sekali-sekali boleh. Kalau dibuat tiap hari, tak boleh. Dibuat sekali-sekali. Penuntut ilmu diajak untuk mengajarkan. Pensyarah mengajak pelajar-pelajar untuk melaksanakan solat duha berjamaah. Penuntut-penuntut, esok kita solat duha berjamaah. Saya nak ajarkan bagaimana solat duha yang baik. Ahyanan, jaza. Boleh. Begitu kata Imam Nawawi. Adakah boleh kita tak bermazhab? Mari kita kembali kepada Quran dan Sunnah. Jangan lagi ikut-ikut ulama mazhab. Imam Syafi'i balik ke Quran, Imam Maliki balik ke Quran. Kita pun manusia sama dengan Syafi'i dan Malik. Kita balik saja ke Quran dan Sunnah. Bila ada pensyarah yang berbicara seperti itu, berarti dia imam mazhab yang kelima. Saya tak sanggup balik ke Quran dan Sunnah, sebab Quran ni bahasa dia. Imam Syafi'i belajar bahasa Arab berapa lama? Belajar bahasa Arab di Bani Hudzail 20 sanah, 20 tahun baru boleh dia memahami. Kita pula belajar bahasa Arab 16 kali jumpa. Itu pun kadang kita lambat, kadang pensyarah lambat, kadang sama-sama lambat. Macam mana kita boleh faham? Abdul Somad yang jahil, yang tak faham Quran, tak faham Sunnah, maka saya mengikut ulama. Yang menyuruh saya ikut ulama ni siapa? Allah. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ulama yang saya ikut itu namanya Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Maka saya bermazhab Syafi'i. Dalam akidah pula susah. Ada Quran, ada hadis, ada ijma', ada qiyas, ada syarh ma qablana, ada nasikh, ada mansukh, ada taqyidul mutlaq, ada takhsisul am, ada am, ada khas. Saya tak faham. Maka saya rasa tak faham, yang paling selamat adalah ikut ulama. Saya ikut Imam Nawawi, saya ikut Imam Suyuti, saya ikut Ibnu Hajar Al-Asqalani, saya ikut Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, saya ikut Imam Ar-Rafi'i, saya ikut Imam Al-Mawardi. Maka yang paling selamat adalah mengikut ulama.
Kadang kita ini dalam masalah agama kita nak tunjuk pandai kita. Mana dalilnya? Mana hadisnya? Mana ini? Tapi manakala kita naik pesawat kita laku orang bodoh. Kalau memang kita betul-betul nak pandai, manakala kita naik pesawat, mestinya kita tanyalah pada pilot, macam mana? Mana minyaknya? Mana ini semua? Kenapa manakala kita naik pesawat kita bertaklid? Kenapa pada masalah agama ni kita nak tunjuk pandai kita? Manakala kereta kita rosak, kenapa kita tak betulkan sendiri? Kenapa kita mesti bawa pada orang yang alim, yang faham? Betulkanlah sendiri. Oleh sebab itu dalam masalah ini kita mengikut para ulama. Fas'alu ahla dzikri, tanya orang yang tahu, in kuntum la ta'lamun. Bermazhab sebenarnya adalah mengikut ulama, mengikut Quran, mengikut sunnah berdasarkan pemahaman ulama.